Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Firdaus bin Kunai. Saya akan menjelaskan tentang etnik ataupun bangsa sungai yang ada di Sabah. Kerana saya sendiri pun orang sungai, jadi saya akan membagi penjelasan. Walaupun tak banyak, tapi sekurang-kurangnya boleh berkongsi ilmu. Okay, kalau cerita pasal sejarah pula, dulu di Sandakan ada satu residen yang dipanggil William Prey. William Prey inilah yang mengetuai ekspedisi untuk menyelusuri Sungai Kinabatangan. Jadi dalam masa dia menyelusuri itu atau ekspedisinya, dia terjumpa sekelompok lelaki yang rambutnya panjang sampai sini dan kulit kemerah-merahan. Oleh kerana masa tu belum terlampau canggih atau masih dikatakan zaman lama lagi, belum teknologi terlampau tinggi, cara dia nak dapat berkomunikasi sama orang-orang tu. Jadi dia kasih nama orang-orang tu The River People. Dalam bahasa Melayunya orang sungai. Kenapa orang sungai lebih kepada air dan orang dusun lebih kepada padi? Penjelasannya begini. Dulu sumber pendapatan orang sungai ni, dorang lebih kepada air. Maksudnya dorang lebih kepada menjadi nelayan, manakala orang dusun pula lebih kepada penanaman padi. Itulah kalau kita lihat sekarang, kalau contohnya ada pesta keamatan, kita akan nampak logo-logo ataupun poster yang mesti ada unsur-unsur kebudayaan. Contohnya ada padi. Kalau sama juga dengan orang-orang sungai, cuma bezanya kalau orang sungai punya pesta, dia lebih kepada perahu di atas air. Gitulah lebih kurang contohnya perbezaan. Saya akan bagi contoh tentang pemakaian tradisi orang-orang sungai. Contohnya yang ada di sebelah saya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Sarizan Iqmal bin Jaridin. Saya berasal daripada Ranau, Sabah, dan saya juga berbangsa sungai. Saya di sini ingin memperkenalkan serba sedikit tentang kepercayaan dan adat-adat orang sungai di Sabah ini. Antara contoh kepercayaan orang sungai di Sabah ini ialah ketika ada seseorang bersin, kita haruslah memanggil semangatnya semula. Contoh seruannya ialah baliklah semangat kau ke dalammu semula. Itu antara contoh bacaannya lah untuk kita menyeru kembali semangat seorang yang bersin itu. Ada juga kepercayaan orang sungai ini, sepertinya anak-anak yang belum tumbuh gigi itu tidak boleh diletakkan di atas kepala, kerana dipercayai akan tumbuh giginya secara berperingkat. Selain itu, ada juga pantang larang seperti memasak, tidak boleh menyanyi. Ada juga yang buang air kecil dan buang air besar tidak boleh menyanyi di dalam tandas. Itu antara kepercayaan orang sungai lah. Sekarang kita beralih kepada adat istiadat perkawinan suku kaum sungai lah. Contohnya seperti pihak lelaki mengantar satu atau dua orang wakil untuk bertandang ke rumah si gadis yang telah dicalonkan oleh si lelaki untuk tujuan merisik lah. Antara tujuan ialah untuk mengetahui status si gadis sama ada sudah berpunya ataupun belum. Itu antara adat lah, adat
resmi di adat resmi orang sungai sebelum adat resmi perkawinan di orang sungai lah, dia mengantar antara satu atau dua orang wakil untuk merisik si wanita tersebut. Oke, sekian daripada itu perkongsian hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kopi posian ngahan punga-punga i Widayawati yo punga-punga tuhun dusun Mantat Ambunan aki om ojuku ipebuku punga aso po agama om mamakai po disido ke adat tukuku po kumawin dapat anak disido totondu nga hilo hamin totondu om koikop napa na ikusai da moi pakanu itondu hamin itondu do ohio itamin do pusai omuwaro neki turu tungondu do tumanut itondu moi hilot tamin dit kusai rekot napa na itondu itamin do pusai nga poinumano pa akano kakan napa na itondu nga suhugon na didot muguhus na ihaso kosobon na diwagu nga gumuhi na di itondu itamin do pusai apa itondu dinga iho na disido do minyon ithamin do pusai ada pawago it gugu manta dit odu on akiku nga o obuhi tetumudung it songon tapi napadaw nga it napatongan nga kasawa it akaki no it mohing no iri-iri no mahyan ko antad it mohoing ko om tahwadan. Umurku tahun Cito 20 Omido. Aku kiat Kampung Rancangan Silambukan peringkat 1 Lahadato. Hari ini saya mengenakan baju tradisi kaum dusun Segamo yang digunakan oleh kaum lelaki. Seperti yang kamu lihat, terdapat lambuci-lambuci yang dijahit pada bagian kiri dan juga kanan dan juga bagian belakang baju ini yang bermaksud flora dan fauna. Dapat juga sigar atau topi untuk menyerikan lagi pakaian tradisi kaum dusun Segamo ini. Baju ini dikenakan semasa perayaan Hari Keramaian, Hari Kebangsaan, Keamatan, dan juga Hari Perkawinan. Bagian seluar tidak boleh menggunakan seluar jeans ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ikram bin Abdul Talib. Nomor metrik FVTC 382596. Hari ini saya ingin memperhatikan adat dan istiadat kaum Bugis. Gambar ini menunjukkan pakaian atau baju tradisional kaum Bugis yang bernama baju bodo. Baju ini sering digunakan semasa berlangsungnya acara perkawinan yang dipakai oleh mempelai lelaki dan mempelai perempuan. Baju ini diperbuat daripada kain sutera atau songket, dihiasi dengan manik dan renda mengikut kreativiti. Baju ini juga dipakai dengan pelbagai hiasan atau melengkapi busana dikenakan dengan semua perhiasan dari kepala hingga ke hujung kaki dengan berwarna emas sekaligus menampakkan kemewahan pemakai. Hanya itu saja yang boleh saya sampaikan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Nur Azmira binti Lasani. Saya berbangsa Bugis dan terdapat contoh pantang larang dalam bangsa saya adalah seperti dilarang mengeringkan piring selepas makan. Wajib untuk meletakkan menyimbah sedikit air ke dalam piring. Seterusnya, kami juga dilarang meletakkan sudu nasi ke dalam periuk nasi setelah mengambil nasi, kerana dikatakan bahawa penyakit dapat terkurung di dalam rumah. Sekian, itu sahaja. Terima kasih.
Nama saya Muhammad Daniel Nur. Saya berbangsa Bugis. Baju tradisional untuk orang Bugis ialah baju bodoh macam ni. Ini tem saya nggak tahu umur berapa. Tem ada orang kawin, jadi saya disuruh pakai. Kalau adat orang Bugis yang saya tahu, kalau macam orang biasa antar kad undangan kan. Kalau Bugis pula orang nanti ada 2 orang perempuan. Kalau perempuan kan disuruh pergi rumah-rumah lah. Lepas tu bawa talam-talam berisi rokok sama gula-gula. Nah, begitulah kira-kira. Selamat petang, saya Eric Mackenzie Leslie. Tajuk amali ini adalah praktik budaya kerja. Ini adalah contoh baju tradisional bagi suku kaum Dusun Labuk. Dusun Labuk adalah suku kaum yang boleh dijumpai di daerah Telupit, Beluran, dan Sandakan. Dusun Labuk mempunyai tarian tradisi menggalai labuk yang diiringi dengan musik tradisi titik tonggel dengan menggunakan peralatan musik tradisional seperti gong dan kulintangan. Antara makanan tradisi yang terkenal di kalangan kaum Kadazan Dusun ialah ambuyat, hinava, nonsom, pinasakan, bosau, dan sup manuk lehing. Dusun Labuk juga mempunyai upacara meginakan, ialah upacara yang menyatukan perpaduan keluarga yang dipanggil meginakan. Upacara memohizan ini pula adalah upacara untuk memuja semangat padi dan memberi makan kepada penjaga semangat padi supaya membantu untuk menyuburkan padi dan melindungi padi daripada sebarang penyakit atau bencana alam. Ialah dipanggil memohizan. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera. Dalam video ini saya akan menunjukkan kebudayaan suku kaum Rungus. Rungus merupakan salah satu dan suku kaum asli Kepulauan Borneo. Rungus dikenali sebagai Momogun Rungus. Kebanyakan tinggal di Kudat dan bahagian sedikit dari Pitas dan juga kota Marudu. Suku kaum Rungus mempunyai pelbagai keunikan dari segi semua aspek. Kita semua melihat pakaian tradisional Rungus. Ini adalah secara detail pakaian Rungus perempuan dan juga lelaki. Seterusnya, ini ialah tarian Rungus, yaitu dipanggil sebagai Monginggol. Suku kaum Rungus juga mempunyai pesta kehormatan, yaitu Pesta Magahau. Pesta Magahau banyak aktiviti, salah satu yang paling populer adalah pertandingan Ratu Cantik, juga menyanyi. Ini ialah perkawinan adat orang Rungus yang mempunyai keunikan yang sangat menarik sekali. Kesimpulannya di sini, kita sebagai rakyat Malaysia yang mempunyai berbilang kaum haruslah menghormati kepercayaan dan juga keagamaan dan kaum sebagai isu sensitif bagi mengeratkan hubungan kita sebagai entiti dan sebagai seorang yang berguna pada masa akan datang.
adat pantang larang suku kaum dusun Lewan. Salah satunya adat kematian. Pertama, selagi si mati belum dikebumikan, selagi itulah orang kampung tidak boleh melakukan aktiviti bercocok tanam. Kedua, keluarga terdekat si mati berpantang selama 7 hari selepas dikebumikan. Ketiga, bagi pelepasan pantang, selepas saja 7 hari berpantang, keluarga terdekat merayakan ke-7 hari si mati. Sekian itu saja yang saya dapat bahas tentang adat pantang larang suku kaum dusun Lewan. Terima kasih. Nama saya Niki Boy MJ ini berasal dari Tongut. Hari ini saya akan menceritakan adat resam atau pantang larang kaum Cina. Adat resam atau pantang larang semasa perayaan. Rumah perlu dibersihkan beberapa hari sebelum Tahun Baru Cina. Yang kedua, dilarang menyapu lantai pada hari pertama Tahun Baru Cina. Dan yang ketiga, dilarang memecahkan alat tembikar dan gelas. Ini membuat rezeki tidak stabil. Yang ketiga, pada hari ketiga Tahun Baru Cina, orang Cina tidak melawat rumah saudara dan kawan karena dikhawatiri akan berlakunya pergaduhan. Dan yang kelima, mercun juga dipasang bagi mengalau puasa jahat. Dan yang keempat, duit dalam angpau mestilah berjumlah genap seperti Rp2, Rp4 ataupun Rp6.